Buku nota tak best. Ini nota digital. Dan pada masa sama saya boleh buka kat handphone saya. Nampak ni? Konten yang sama sahaja. Andai kata saya modify kat saya punya handphone ni, contoh saya conteng sini. Dekat sini ada conteng juga. Okey, saya undo. Sini pun akan hilang. Nampak? Tulis nota dengan tablet ni bagi saya memang praktikal, best, modern, memudahkan. Tapi tablet harga dia mahal. Kalau ini contoh iPad pun dah berapa ribu dah. Android pun ada juga tablet yang ada pen support, tapi kos dia still beribu. Still ada tinggi juga kos dia. Solution untuk buat nota digital tanpa perlu kos yang tinggi, bukan pakai tablet, tapi pakai ini drawing tablet. 200-300 ada yang murah lagi, tapi ini yang size optimum bagi saya. Macam mana nak guna? Jom. Okey. So ini tablet dia. Saya buka ni dulu. Ini saiz yang bagi saya agak optimum lah. Ini dia punya bag dia. Dia pakai USB Type-C. Cantik. Ini dia punya pen. Tak perlu bateri. Okay. Dan ini dia punya backup. Dia punya nib dia. Dia punya tip. Extra tip. 8 dia bagi extra. So bertahun kita boleh tahan dia punya tip ni. So tangan dia untuk mudah kita menulis. Okay. Itulah. Cuma tu nampak tu, sangat-sangat slim. Dia punya work area dekat sini, tapi dia punya bezel dia tak besar. Bagi saya ini tablet yang size yang optimum lah bagi saya. Dia tak besar sangat, dia tak kecil sangat. Contoh macam ni, saya ada Wacom Intuos. Dia agak terlalu kecil bagi saya. Kalau lukis tak ada masalah, tapi bila nak menulis tu tak syok. Sebab kita perlu tempat work area dia terlalu kecil. Bila nak tulis tu kena kecil-kecil je. Sebab tu saya tak berapa minat untuk menulis pakai benda ni. Ada lagi yang besar sikit macam ni. Ni. Ini besar sangat pula. Nak bawa ke mana-mana leceh. Nak bawa dalam beg pun kadang tak muat beg besar ni. Besar lebih kurang, tapi ini lebih slim. Dia tidak makan space macam sini banyak space kan. Ada button-button apa bagai sini. Dia punya margin tepi ni pun, bezel dia pun besar. Ini best. Ambil USB cable ni, connect sini satu kat USB port kita, dan sini dekat USB Type-C dia ni. Connect. Yes. Ni saya boleh kemas balik. Okay. Drawing tablet dah standby. Sekarang software. Software untuk nota ni banyak. Cuma yang free dan mudah lah. Free dan boleh install dekat macam-macam device. Kita boleh guna daripada Microsoft punya, iaitu OneNote. Ni popular, OneNote. Pergi ke Google, cari OneNote dan download. Contoh macam ni, saya download dan saya akan terus install. Okay, saya cepatkan. Nampak tu? OneNote. Okay, install. Nampak ni, kita ada quick note. Ini semua bahagian kita punya nota lah. Kita boleh create banyak nota sini. Yang ini saya dah buat demo awal. Jadi korang nampak lah result dia kan. Atas ni kita punya menu, ada macam-macam kat sini. Okay, contohnya draw ni ada banyak kita guna. Yang atas sekali kita punya quick access toolbar. Okay, tak apa. Sebelum tu saya kena install dulu. Pergi ke Gaumon, saya punya drawing tablet ni. Saya nak cari dia punya support driver download. Saya download model dia M1220 dan download untuk Windows. Okay, M120 yang ada HID. Okay, install. Kita akan nampak kita punya pen tablet punya setting. Misi kita sekarang, kita nak adjust kita punya digital pen ni dengan dia punya press key di tepi ni untuk jadikan dia sebagai kita punya shortcut. Kat atas ni patutnya kita ada banyak shortcut tau. Kita nak letak eraser lah, penning hand lah, lasso select lah. Contoh penning hand ni, gunanya untuk saya gerak-gerakkan saya punya canvas ni. Macam tangan kita nak gerak-gerakkan. Lasso select untuk saya select dan saya boleh alihkan komponen yang saya dah select tu. Contoh saya tekan kelas ni kan, saya boleh gerak-gerakkan. Eraser untuk padam. Okay, contoh saya tulis sini. Tulis kat sini. Okay, saya ambil eraser, padam. Boleh guna tapi leceh lah setiap kali nak kena klik kan. Sebab tu saya kena letak shortcut kat atas ni. Kalau saya klik alternate kat keyboard saya akan nampak nombor 1, nombor 2. Kita boleh set tau, ada macam-macam kat atas ni ikut nombor kita. File, pergi ke option. Kita boleh adjust
kita punya quick access toolbar. Contoh sini saya ada back dengan undo, saya buang. Saya nak customize saya punya shortcut sendiri. Saya nak letak, pilih all command, saya nak zoom in, zoom out dulu. Okay, zoom in, zoom out, saya letak. Lagi saya nak letakkan saya punya panning hand. Lepas tu saya letakkan lasso select, eraser. Ini pen utama saya. Ikut korang nak setting apa. Saya akan pilih favorite pen 1. Lepas tu saya letak ink style. Cukup lah kot. Cuma saya tukar stroke eraser tadi. Daripada eraser saya tukar pada stroke eraser saja. Okay, cukup semua. Saya pergi ke saya punya pen tablet punya setting tadi. Saya akan set saya punya pen dulu. Pen ni ada 2 button atas bawah ni. Saya nak atas dulu, saya nak set sebagai alternate 5. Sebagai pemadam. Untuk mode pemadam saya tekan atas ni. Tukar saja keyboard combination dia alternate dengan nombor 5. OK. Dan untuk mode pen saya punya alternate nombor 6. Tukar kat bawah ni. Alternate 6. Alternate clear string 6. OK. OK, saya nak test sekejap. OK, kalau saya tulis, tekan pemadam. Tulis balik, tekan pemadam. Kan senang, tak payah nak klik-klik banyak button. Then saya set up saya punya press key. Gunakan yang ada toolbar kat atas tu kan. Saya set je balik. OK, time untuk cuba betul-betul. Button pertama kat pen ni untuk tulis. OK, tak ada masalah, boleh je tulis. Test nota. OK, button kat atas kedua ni patutnya jadi pemadam. Klik jadi pemadam. Saya boleh padam. Nice. OK, then dekat sini satu klik button yang pertama, zoom in. Tekan bawah dia, zoom out. Then tengok button ketiga pula. Ini untuk panning hand. Saya boleh gerak-gerakkan saya punya canvas. Contoh saya lukis sikit demo. Saya nak test guna button yang keempat, iaitu lasso. Okay, saya buat lasso ni. Dan saya nak gerakkan dia. Okay, gerak. Ni nampak slow sikit sebab saya tengah record dia punya screen tu. Tu yang banyak kerja jadi slow sikit komputer ni. Kalau tak okay je. Alright. Okay je. Beres. Sekarang button yang bawah ni pula. Saya set pada ink style. Nampak tu ada macam-macam jenis ink kat sini. Contoh saya nak ambil highlighter yang biru ni. Okay. Tapi itulah. Ikutlah terpulang korang nak set apa. Macam ni saya buat copy dan paste. Cuma nak selesa menulis kat sini kena latih sampai ada muscle memory lah. So sekarang boleh tulis nota pakai tablet, drawing tablet. Yang harga ni pun tak mahal lah. Kalau drawing tablet macam ni harga ada yang 100 lebih. Ada yang kecil punya, ada yang bawah 100. Tapi saya tak galakkan untuk menulis pada saiz yang kecil. Kalau boleh ambil saiz macam ni lah, hampir ke A4 sikit. Senang kita nak menulis kat situ. Sebab dia punya work area tu agak besar. Compare dengan kita kalau nak beli tablet beribu. Dah lah tablet beribu. Dia punya pen ni pula mahal pula tu. Jimat kan? Kita hanya perlukan drawing tablet saja untuk kita buat nota secara digital. Kalau ada duit lebih boleh pakai tablet. Tak kisah Android ke iPad. Dia function dia dah ok dalam tablet. Cuma bila kat komputer ni kita ada task sikit supaya kita kena set up kita punya button-button ni. Ok, saya rasa itu sajalah. Saya harap saya punya perkongsian ni bermanfaat. Jangan lupa follow Berani Buat, subscribe YouTube Berani Buat. Saya Wan Syafiq, jumpa lagi. Assalamualaikum.